Pagi ni jumpa Ridwan Sabani daripada Litat Heavy. Rasa-rasa dah lebih 10 tahun lah dia bawa lori ni. Bagi aku lori ni memang special lah. Special sebab apa? Load deck dia tu 30 kaki walaupun 14 tayar. Ni panjang dia daripada situ sampai ke situ 30 kaki. Memang susah lah kalau ada tempat yang sempit-sempit. Yang itu kawan dia. Dua-dua lori ni pun special. Yang tu nanti sekejap lagi aku cerita. Macam tak lepas ni. Kena keluar ghost start ni. Memang panjang. Loh. Baik. Nak makan set lebih lagi kot. Memang panjang. Malam tadi masuk pun ngam-ngam. Memang panjang lori ni. Walaupun 14 tayar dia tak boleh lepas. Kena makan side lebih. Dah lah panjang satu hal. Lepas tu dia rendah. Alhamdulillah boleh lepas. Memang susah. Sebab load deck dia saja 30 kaki panjang. Okey, ini lagi seorang. Litat Heavy juga kawan. Lori ni pun special juga. Nampak ada macam buruk kan. Dia special dia tang mana? Jom kita tengok. Okey. Baik-baik jalan bang. InsyaAllah. Okey, special dia tu. Tang permit dia. 18 tayar. Tapi permit 50 tan. Kita sekarang ni nak dapatkan 51 tan punya permit pun kena buat ekor 4 axle baru dapat. Okay, ni Ridwan Sabani tadi.
Nak keluar daripada store ni, belok kiri tak lepas. Semua kena belok kanan. U-turn. U-turn kat ujung sana, baru boleh keluar. Busuk. Big kan? Tapi tak ada turbo. Biasa. Dah siap U-turn. Pagi ni dia orang nak isi barang di Rapid Gate 2. Nak bawa balik ke Penang.